Dia kan muncul di tanah gersang Bersama tujuh puluh ribu askar sedih hadap perang Sekelian alam terpinga-pinga Dari kurusan mereka berjalan keliling dunia Hey, terbit mentari bukan terbit yang biasa Tanah kering kontang kemarau panjang alam yang minasa Hey, kita lemah long life, ia tu raja penipu luar isteri dan anak perempuanmu support the public good bagus kata and to harness the innovation And kita memanglah hajat supaya and eh, supaya ada innovation innovation kan memang kita hajatkan begitu tetapi apa yang kita lihat di sini daripada apa yang digambarkan daripada huraian dia selepas-lepas itu menunjukkan bahawa dia sebenarnya nak menguasai secara sepenuhnya Ha, melalui teknologi yang ada. Dia tidak menguasai sepenuhnya. Ha, jadi, tuan-tuan dan -tuan, Allah, sebenarnya apa yang digambarkan di dalam Great Reset ini adalah kan, dia punya end game dia apa. Saya cakap sebut end game dulu lah. And, sebelum kita tengok dia punya proses. Dia. Saya nak supaya tuan-tuan tahu. End game dia, kan, apa yang akan berlaku daripada sini, yang pertama sekali and, akan berlaku disebut sebagai kan, kan, stagflation stagflation di mana ekonomi tak bergerak. Tidak berlaku pergerakan ekonomi. Dia kontrol semua. Satu. Ini saya beritahu end dulu. Nanti kita beritahu proses kemudian sikit. Supaya kita eh, nampak. Bila kita bincang nanti nampak. alat tuju kita ke mana. Yang kedua, tax. Dia nak perkenakan tax dalam segala aspek. Termasuklah nak pakai nak pakai apa ni minyak. Berapa banyak nak pakai minyak. Eh, kan. Emission. Carbon emission. Disebut tentang carbon emission. Mengeluarkan carbon dioksida, Pencemaran dia kata. Jadi nak kena... Seorang ni boleh pakai 10 liter je. Sebulan contoh lah. Lain-lain kena jalan. Tuan, seorang ni kena buat begini-begini saja. Maksudnya tu adalah legal. Ataupun law yang boleh dibuat. Tax. Dan ketiga ialah lie. Penipuan. Lie. Penipuan. Jadi tiga ini saya akan terangkan. Dan secara detail kemudian kit tapi pada hari ini tuan-tuan saya nak sebut kepada tuan-tuan perempuan Allah subhanahu taala sebenarnya kita telah pun berhadapan dengan big reset sebelum ni jadi sejarah kita pengalaman kita yang telah pun berhadapan dengan big reset sebelum ini ketika mana kerajaan Osmaniyah jatuh ketika mana kerajaan Islam jatuh yang terakhir jadi pada hari ini saya nak sama-sama kita buat review sikit bagaimana empire boleh jatuh. Dan apabila empire boleh jatuh, maka pada ketika itu berlaku big reset dalam segala aspek. And sama ada dari sudut aspek politik dan kemudian begitu juga dari aspek pemikiran dan yang yang ketiga dari sudut aspek sosial kehidupan. Apabila berlaku big reset, pada masa kejatuhan Osmania, maka tiga perkara ini berlaku pada umat. Tiga perkara berlaku pada umat. Dan inilah yang kita anticipate perkara yang mereka rancang untuk berlaku pada big reset yang akan datang ni. Sebenarnya bukan akan datang tuan. Tahun ni, bulan Jun dia akan buat di Davos. Kita dengar apa dia nak buat. Bulan Jun tahun ini dia akan buat satu perhimpunan. Dia akan mengumumkan sesuatu. Saya rasa sesuatu yang besar mungkin akan diumumkan yang akan berlaku. Peraturan yang nampak bagus dan baik, tetapi rupanya peraturan itu adalah untuk mereka, bukan untuk kita. Jadi, tuan-tuan dan -tuan, Al Allah, apabila kita gambarkan eh, tentang uh, tentang gelombang baru, apabila jatuhnya eh, Osmania. Osmania jatuh pada tahun 1922 sebenarnya. Eh, 1924 itu hanyalah secara resmi, 1922 sebenarnya jatuh Osmania ia ya, secara sebenarnya kan ya. maka pada ketika itu kita melihat kan ya, orang-orang Islam yang telah di dialihkan kehidupan mereka dari tiga aspek yang besar yang pertama aspek politik kepimpinan yang kedua dari sudut aspek ya, pemikiran bagaimana berfikir memahami Islam memahami kehidupan yang ketiga dari sudut sosial bagaimana dia bertindak bagaimana dia melaksanakan kerja kehidupan dia akibat daripada tiga perkara ini kan maka umat Islam jadilah macam mana umat Islam pada hari ini yang kita nampak yang kita nampak hari ini maka umat Islam hari ini telah menjadi umat Islam yang ketinggalan yang lemah yang tak tahu apa-apa yang hari ini kalau saya cakap kan saya cakap bahawa mereka merancang untuk menjatuhkan kerajaan Malaysia eh saya cakap mereka merancang untuk menjatuhkan kerajaan Malaysia. Mereka merancang untuk menjatuhkan kerajaan Malaysia. Ataupun saya sebut, mereka merancang untuk menjatuhkan raja-raja negara Malaysia. Bila saya cakap macam itu, maka orang kita sendiri, orang Melayu kita, orang Islam kita kata apa? Ini teori konspirasi. Teori konspirasi pakatan jahat. Teori pakatan jahat. Tak betul mana ada. Kita de kita demokratik kita masih lagi menjalankan kepimpinan kepimpinan yang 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 okey raja kita masih berjalan dengan rancak malahan dan ada pula satu satu apa ni message ataupun satu satu perkara yang digambarkan sini pihak kepimpinan negara kan menyatakan jangan kamu melawan apa ni arahan daripada duli yang mahamulia seri pada kepada yang dipertolongan. Terpaksa cakap macam itu. Tuan-tuan rahmat Allah SWT, kepada siapa yang dia tuju benda itu? Hmm, saya takut dia tuju kepada orang yang salah. Sebab memang ada. Di Malaysia ni gerakan untuk menjatuhkan raja-raja memang ada. Gerakan untuk menjadikan Republik Malaysia ni Republik, negara Republik memang ada. Malahan dalam, dalam, dalam apa namanya, uh, kita kata perancangan-perancangan yang ada, kan perancangan yang berada di internasional dengan berada di Malaysia ni dia di, di, di selari, selari kan kalau internasional nak kuasai 20 30 Malaysia pun dia nak jadikan republik 20 30 ha ni bahaya tuan-tuan tetapi bila kita bercakap tentang itu kan kita sama-sama ingin memperkuatkan kan agama kita bangsa kita negara kita sama-sama kita tolong menolong maka akan adalah orang-orang kita sendiri yang pemikirannya telah di kan ditanam dengan berbagai-bagai maka dia akan bercakap ah ini pakatan jahat macam itu. Kan baik, tak apa. Yang ini saya akan cerita kemudian sikit. Kita belajar daripada apa yang berlaku ketika zaman Empire Osmania. Jadi kita lihat sebenarnya kan dan apa yang berlaku pada zaman Osmania ni apa yang sedang berlaku di Malaysia sekarang. Apa yang sedang berlaku di Malaysia lebih kurang sama aja. Kan? Iaitu kan bagaimana kita melihat kalau kita kata Osmania jatuh, Osmania jatuh, kita kata Musafa Kamal Tatuk punya salah. Ataupun kita kata Syed Hussein Sharif punya salah. And, mufti. Ataupun kita kata ini salah apa namanya Saudi. And, ini salah siapa-siapa. Saya sebenarnya ada banyak perkara yang kita tak tahu yang berlaku. Yang sebenarnya apa yang berlaku pada masa itu sekiranya berlaku di Malaysia, kita akan sama macam. Kerajaan Uthmaniyah. Tak ada dah sultan. Dah tak ada dah agung. Malahan silap-silap tidak ada parlimen bagaimana yang ada sekarang. Ha, ini satu perkara yang sebenarnya kita kena belajar daripada sejarah sebab kita sayangkan negara kita. Baik. Sebenarnya kita lihat Empayar Uthmaniyah ini adalah merupakan satu empayar yang besar. Besar kan dan berjaya. Malahan kalau lihat dia mewarisi tamadun-tamadun daripada Rom pun ada. Tamadun-tamadun eh, Islam. Malahan kita lihat Empire Osmani yang mencapai mencapai kemakmurannya kan besar cukup baik diurus kan, pada ketika itu. Tetapi kan apabila berlaku kan, berlaku berlalu masa maka berlakulah sesuatu kepada pemimpin dan rakyat. Pemimpin dan rakyat. Rakyat pun ya, pemimpin pun ya. Maka ada beberapa faktor yang saya nak bacakan di sini yang menyebabkan kan bagaimana empire itu jatuh dan kemudian big reset bermula. Empire jatuh, big reset bermula. Kita ni pun dia akan jatuhkan pop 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 kemudian big reset bermula di Malaysia. Sama aja. Ha dia punya proses sama aja. dia akan jatuhkan kan, pengaruh Islam di Malaysia. Dia akan menjatuhkan ulama. Ulama-ulama saya menyeru di sini. para ulama, kamu adalah sebahagian daripada sasaran mereka yang ada. Kamu adalah sasaran daripada mereka yang ada. Begitu juga yang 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 amat berhormat Perdana Menteri ke Menteri ke begitu juga dulu Duli Yang mahmulia Sultan Agung dan sebagainya juga menjadi sasaran. Jadi saya nak bacakan beberapa sejarah supaya kita boleh sempat. Saya rasa kita tahu kita ulang kaji je. Eh. Baik, yang pertama sekali berlaku penularan, penularan kefahaman kebangsaan yang merosakkan dan struktur kemasyarakatan Osmania. Yang pertama sekali dibangkitkan perasaan kan, perkauman. Kaum. Ha. Turki ataupun Osmania, orang Turki punya. Osmania, orang Turki punya. Bukan orang Islam punya. Turki, orang Os orang Osmania, kerajaan Osmania, orang, Is orang, orang Turki punya. Turki yang punya. Ha, ini kebangsaan. Jadi wilayah-wilayah yang ada pada masa itu apabila telah menurunnya fahaman-fahaman kebangsaan ini maka dia merosakkan susun atur kemasyarakatan yang ada maka menyebabkan berlaku kan, berlaku pemberontakan-pemberontakan. Ha, jadi daerah ni ini kami kami punya. Yang ini kami punya. Ha, ini disusun. Maknanya kita akan kita akan dilaga-lagakan. Macam mana kita dilaga-lagakan? maka kita akan diberikan pemikiran-pemikiran yang sempit. Kita hanya memikirkan tentang golongan kita, grup kita saja. kita hanya boleh berkasih sayang dengan jamaah kita saja. kita hanya boleh bersama-sama dengan ustaz kita saja. Ha, maknanya, kan, kita yang lain tu kita nampak macam eh, macam tak betul, macam-macam macam lah. Kan. Jadi, akibat daripada itu, maka wilayah-wilayah jajahan Osmaniyah mula memberontak. Ada yang mula memberontak. Ha, ini Turki punya kami bukan bukan Turki kami Kurdish. kami Arab ha, kami Melayu contohnya, ini Melayu nak tengok Melayu, And India nak tengok India, China nak tengok China dah tak ada Islam maka berpecah ini bermula eh, daripada penularan eh, kebangsaan eh, sehingga menyebabkan kan, khilafah Osmaniyah mula timbul dengan fahaman-fahaman yang menyebabkan berlakunya pemberontakan pemberontakan dalam dalaman dan wilayah Balkan, Yunani malahan sampai ke Hijaz. Sampai ke Hijaz. Jadi ni kita tengok ni memang dia orang buat ni. Dia akan pecah-pecahkan kita ni. Ha ya sebab tu kita kena hati-hati. Jangan kita berpecah belah. Saya serulah kepada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian. Kita jangan sampai peringkat kita berpecah belah. And kalau ada orang nak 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 nak, nak ambil apa bagi kat dia bagilah tak apa. Toleransilah kita. Baik. Kemudian akibat daripada pemberontakan dalaman itu maka berlakulah kesempitan ekonomi. Berlakulah kesempitan ekonomi, ekonomi jadi teruk. Dan banyak pemberontakan, banyak peperangan dalaman berlaku, maka memakan banyak sumber-sumber dalam negara. Sumber yang sepatutnya disalurkan pada sektor-sektor yang lebih boleh lebih produktif, maka tidak dapat dilaksanakan kerana membiayai kempen-kempen untuk dan bersatu. Sama-sama kita nak kena bersatu terpaksa melawan dengan pemberontak yang sini pemberontak sana. Maka akhirnya akibat daripada itu, maka negara mula dibebani oleh hutang. Ha, nampak macam kita hari ini kita nak kiaskan dengan tempat kita ni. Sebenarnya apa yang berlaku di negara kita ini kan? Kalau kita tidak berhati-hati, kita menuju kepada menambah hutang, menambah hutang, menambah hutang lagi kita sedang menambah hutang. Kita berhutang dengan World Bank ke dengan mana-mana tak kira lah. Tapi hutang. Inilah yang berlaku. Krisis yang ada pada masa itu tujuannya bukan saja nak pecah belahkan umat. Tetapi sebenarnya nak attack ekonomi. Kenapa? Kerana selepas daripada ekonomi hutang negara bertambah. Membebankan negara berhutang itu. Maka pada ketika itulah negara akan ketinggalan dalam berbagai perkara. Sehingga contohnya, Osmaniyah yang terkenal dengan teknologi senjatanya sendiri. Dia ada kilang dia. Osmaniyah ada kilang dia. Dia ada senjatanya sendiri. Kan Pada masa itu, tak dapat dah buat senjata dah. Terpaksa import daripada Jerman. Beli daripada Jerman. Ha, nampak? Jadi kita lihat, kan, kerajaan Osmaniyah jatuh ni, dia bukan sekadar jatuh gitu. Dia ada proses dia. Kan, proses dia tu, dan bila dah berlaku krisis, berlaku pertembungan antara sesama sendiri, kemudian selepas tu ekonomi pula bertambah teruk, akhirnya negara berhutang. Jadi kunci di sini sebenarnya jangan sampai negara berhutang. Ha, nah, kunci kat sini. Teruk macam mana pun dalaman, krisis dalaman kita. Jangan sampai negara berhutang. Kalau kepimpinan kita tak pandai nak jaga sehingga kita berhutang, maka dia bukan pemimpin yang baik. Kerana pandai macam mana nak jaga pemimpin. Dan sekarang ni sebenarnya banyak cadangan-cadangan untuk kita memperbaiki ekonomi dalam negara kita ni. Ha, cuma nak ikut tak nak ikut je. Ha, jadi nak, nak, nak kita nak lihat sini. Jadi sampai peringkat negara berhutang dan tidak dapat menjana ekonomi lantas hutang yang bertambah, bertambah. Kan? Sedangkan negara Osmani adalah negara yang kaya. Jadi pengeluaran dia. Sama lah macam kita Malaysia, kaya. Macam-macam kita ada. Tapi berhutang. Ha, kita ada berhutang. Baik. Jadi rakyat Osmania merasakan beban. Kemudian rakyat merasa beban. Nampak? Ha, rakyat pula rasa beban. Bila dah mula hutang yang ha, berlaku, maka rakyat merasa beban apabila kan kerajaan meningkatkan cukai. Cukai terpaksa ditingkatkan. Kerajaan tak ada hasil, nak dapat cukai. Ha, rakyat nak nak bisnes tak boleh dah. Rakyat nak bisnes tak boleh bergaduh, berperang. Sama-sama sendiri. Berperang. Kan? Maksudnya berselisih faham. Kan? Ya, sampai peringkat kan berlakunya pemberontakan pemberontakan dalaman ha jadi akhirnya kita melihat ekonomi akan terencat apabila cukai bertambah banyak maka akibat daripada itu kita melihatlah ekonomi makin jatuh makin jatuh ini tuan-tuan kita kena belajar ni tuan-tuan ha kita kena belajar sebab tu kita kena ha, bersama-sama dengan eh, dengan sistem yang kita faham sistem yang boleh membantu kita eh, sistem Islam itu sendiri baik Kemudian perpecahan dalaman kan, menyebabkan dua perpecahan, dua dua konflik tadi menyebabkan rakyat rasa terbeban. Yang pertama marah. B pertama dia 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 bergaduh sama ada krisis lah, krisis lah sebab krisis. Yang kedua krisis menyebabkan ekonomi teruk. Kemudian ekonomi teruk menyebabkan kan, uh, kerajaan tak boleh nak menampung terpaksa minta cukai yang tinggi. Rakyat marah kepada kerajaan. Nampak? Rakyat marah kepada kerajaan. Rakyat marah pada kerajaan. Sebab dah makan pun dah tak ada. Nak makan pun dah tak ada. Dah lapar perut. Kan? Ubat pun dah tak ada. Ekonomi, masalah ekonomi tu Pada masa itu, maka kemarahan rakyat merebak. Sehingga merosakkan reputasi khalifah. Ha. Reputasi khalifah. Meningkatkan ketidakpercayaan kepada kerajaan. Dan hal inilah yang bawa kepada tuntutan pembaharuan kerajaan. Maka mulalah dia orang kata, kita tak boleh dah dengan khalifah. Kita tak boleh dah dengan khalifah. Kan? Bila perut dah kosong, rakyat dah marah pada masa itu, maka mereka tarik, tak mau khalifah. Kami nak kerajaan yang baru. Ini yang digambarkan. Sejarah kita mengajar kita macam itu. jadi sebenarnya perkara yang berlaku hari ini, kita ingat memberi kebaikan kepada kita. Tak. Tak bagi kebaikan. Kita kena perbaiki apa yang ada. jadi sebab itulah kita lihat hari ini, Maka mereka menubuat maka tuntutan pembaharuan kajian. Kita dah tak mahu dah dengan Khalifah Khalifah Osmania. Melihat pada kemajuan yang baru dicapai. Kemudian Barat pula bertambah maju dengan in, revolusi industri. Revolusi industri pada masa itu. Maka pemikir-pemikir ahli siasat merasakan bahawa sistem yang diamalkan negara Barat wajar kita ikut. Tu tengok tu Barat tu ni semua jarum-jarum dia. Atau ah, semua tu Barat tu bagus tu. Barat tu bagus. Kita kena ikut dia. Kita kena ikut dia maka terjadilah revolusi Turki daripada orang muda orang muda. Ha, memaksa sultan untuk melaksanakan sistem siasah demokrasi akan ikut sistem barat. Ah ha, tuan-tuan rahmattullah. Jangan ha, main-main kita lihat ini macam tak ada apa-apa. Sekiranya perkara yang berlaku di negara kita ini berterusan saya minta maaf saya sebut. Rakyat akan bangkit marah sebab apa dah lapar, perut dah lapar, dah sakit nak bisnes tak boleh sebagainya kena kena fikir secara secara kita kata secara rasional lah bukan kita tidak ada penyelesaian ada penyelesaian ada penyelesaian apa yang berlaku maka pada ketika itu zaman itu rakyat Osmania menyaksikan pergolatan politik yang hebat menggegarkan serantau negara pada masa itu sehingga timbullah satu fahaman baru iaitu kebangsaan bangsa Turki Maka masa itu kan kita dapati dominan uh, parti pada ketika itu ialah Ittihad wa Taraki Jamiati ataupun digambarkan dalam bahasa Inggeris sebagai Committee of Union and Progress CUP kap CUP. Jadi parti ini sebenarnya adalah parti yang didalangi oleh musuh-musuh luar negara. Saya ringkaslah. Kan maknanya parti ini parti yang didalangi oleh musuh luar negara musuh yang tak mau nak jatuhkan Osmania. Jadi kita lihat mulalah pada masa itu kefahaman bangsa Turki berubah. Dia kata kita ni kena utamakan diri kita ni. Kan Osmania kena, Turki Osmania ni sebenarnya adalah bangsa Turki, milik Turki, bukan milik orang Melayu, bukan milik orang Arab, bukan milik orang Islam. Inilah kefahaman yang dibawa oleh CUP tadi. Kan? Maka kefahaman ini telah mengakibatkan sebahagian daripada empire, empire yang ada kehilangan. Wilayah Balkan mula dah dan mula bergerak ke barat. Ha, jadi negara pula tak ada tak ada kekuatan ekonomi untuk nak membantu. Kemudian yang lain semua minta keluar, minta keluar kan. Ha, maka rakyat telah meningkatkan kepercayaan rakyat untuk kepada kerajaan moden. Ha, mula nampak moden tu lah. Ha, ini kesilapan besar. Ini kesilapan besar. Kesilapan besar bila kita nak cuba pemerintahan kepimpinan baru. Kenapa? Tak betul. Kalau tak betul tengok pemimpin tak betul, cabut dia. Jangan cabut sistem yang yang daulah tu, kan? Sistem yang dah ada Quran, dah ada hadis tu jangan cabut. Ini rakyat tak sabar. Mau. Kenapa? Perut dah lapar. Kan? Perut dah lapar, sakit, kan? Dan kemudian yang keempat tuan-tuan saya sebut sini, bukan sahaja rakyat memberontak. Bukan sahaja kita nak sebut sini perpecahan, bukan sahaja masalah ekonomi, lebih hebat lagi pada masa itu pengkhianatan daripada kepimpinan. Kepimpinan mengkhianat. Kepimpinan mengkhianat. Maka kepimpinan daripada parti sekular, nasionalis. Eh, Committee of Union and Progress, CUP. Akhirnya telah menguasai dominan kepada kepimpinan negara Osmania pada masa itu, 1913. Dan dalam parti itu ada menteri-menterinya yang Sultan lantik. Sultan lantik menteri-menteri. Rupanya menteri-menteri itu menteri yang ada kepentingan diri dia. And Tal'at Fashah, Enver Fashah, Jamal Fashah. Ini tiga jenis Fashah ni. Ha. Maka dia telah membawa Osmania ke, ke ambang kehancuran. Apabila dia melibatkan Osmania dengan perang dunia pertama. Ha, ni dia menyebabkan mungkin dia dapat duit ke kot? Kau dapat duit dekatnya? Agaknya dapat 10% ke apa ke? Ha, eh, dapat duit banyak ke? Kan maka dia dapat duit daripada pada masa itu Jerman. Kan? Maka dia pun menyatakan kita kena bersama. Salah seorangnya menteri dalam negeri, seorang menteri tentera. Kan? Jadi seorang lagi bahagian untuk agama-agama sikit ni pengiktirafan sebagainya. Maka pada tahun eh pada tahun 1913 mereka telah menguasai pada tahun 1908 gerakan pemuda-pemuda yang mahu khilafah dirucut 1908 dah berlaku 1908 ni mereka ni bekerjasama dengan Yahudi untuk menjual tanah-tanah yang ada di Turki, di kawasan Turki, di Syria yang di bawah Turki dijual pada orang-orang Israel. Yahudilah masa tu jual-jual-jual pada Zionis. Mereka bersama-sama dengan gerakan Zionis. Ni kaum muda ni, golongan muda ni pada masa itu. The Young Turk saya panggil. 1908. Mereka bergerak. Kemudian 1909. Kan, eh, terbentuknya parti yang kuat tadi, kan? Eh, lebih kurang disebut Committee of Union Progress dan telah merampas kuasa. Dia menguasai parlimen. Bila orang Islam berpecah, parlimen dikuasai oleh orang luar. Walaupun kulitnya sama macam kita, bahasanya sama macam kita, tapi kan dia punya lain luar, orang luar. Sama kita juga lah, kita pecah. Kita berpecah, orang Islam sama kita, orang Islam sampai sepuluh lima parti, tujuh parti. Kan? Ha, jadi contohnya bergaduh sama masing-masing mementingkan diri masing-masing. Ha, ini malangnya, tuan-tuan puan yang Allah berlaku di tempat kita ni. Dan akhirnya, eh, pada masa itu, dia ha, dilantik satu kepimpinan daripada dikuasai oleh uh, Committee of Union Progress ini, parlimen dia, maka akhirnya mereka telah dengan senyap-senyap, cara ringkas disebut sini, senyap-senyap tanpa diketahui, mereka telah berbincang dengan majlis tertinggi dan kemudian telah membuat satu perjanjian sulit. Ha. Perjanjian sulit. Dulu pun ada perjanjian sulit tuan-tuan. Bukan sini sekarang aja perjanjian sulit. Dulu pun ada perjanjian sulit. Sekarang ni dipanggil NDA kot. Saya pun tak tahu. Dulu ada perjanjian sulit. Tiga orang, empat orang ni. Berbincang tiga orang, empat orang ni dapat kepentingan. Maka dia telah buat bersetuju. Untuk memasukkan. Melibatkan diri dalam perang dunia pertama. Eh, perang dunia pertama. Jadi akibat daripada perang dunia pertama inilah. Malah petaka bertapuk-tapuk. Mula-mula dah lemah. Ekonomi jatuh. Kemudian lepas tu dalam berpecah pula kepimpinannya pula ada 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 orang yang infiltrate masuk daripada luar sebagainya. Kan golong golongan-golongan Freemason lah apa masuk semua. Kan kemudian golongan ini menyebabkan ada perjanjian sulit. Perjanjian sulit kita tak tahu apa benda perjanjian dia. Sultan pun tak tahu. Tiba-tiba kita dah nak perang dengan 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 grup bersekutu, bersekutu, tentera bersekutu nak lawan dengan mereka Britain. Padahal sebelum tu kita ada Osmania adalah perdagangan dengan Britain sebagainya. Tiba-tiba perang. Kita tak ada benda tak kaitan pun dengan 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 uh, Osmania. Nampak? Ha, dia bawa kita ke dalam lagi, ke dalam lagi, ke dalam lagi. Di Malaysia. Kan, saya nak sebut kat sini tuan-tuan ada gerakan subversif. Ada gerakan subversif Republik Malaysia. Gerakan subversif Republik Malaysia ni wujud. Ha, mereka mahu menjatuhkan raja-raja Melayu. Mahu menjadikan Malaysia ni negara republik pada tahun 2030. Ini ada. Saya rasa saya rasa pihak pihak kerajaan pun dah. Dan cumanya yang saya nak sebut kat sini kalau kita tidak berhati-hati krisis yang sedang dihadapi oleh negara kita ini akan menyebabkan negara kita kolaps. Kalau kita tak jaga sungguh-sungguh apa yang berlaku pada hari ini boleh menyebabkan negara kita kolaps. Maka kita menyerulah kepada kepimpinan yang ada. Janganlah pentingkan negeri diri sendiri. Mana-mana tak kira siapa-siapa pun. Kan, kita pencingkanlah agama bangsa dan negara. Allah akan berikan yang baik lebih baik daripada yang kita ambil. Kita ambil hari ni mungkin kita ambil apa-apalah perjanjian sulit kita buat kan. Allah akan bagi lebih baik kalau kita tinggalkan. Maka malapetaka besar. Kita melihat eh, ni benda yang berlaku ni lebih kurang kita juga. Cuma bentuknya lain sikit. Tapi sebenarnya bila kita tengok semula sama lebih kurang. Malapetaka besar apabila khalifah Osmaniyah menjadi rebutan, maka berlakulah bagaimana hadis sahab as-sahaban yang menggambarkan bahawa umat Islam akan dikerumuni oleh bangsa-bangsa. Umat Islam akan dikerumuni oleh bangsa-bangsa. Dan -bangsa. yaitu dan ketika itu umat Islam dekat dan lemah. Kita hari ini lemah. Al-Wahnu, Al-Wahan, penyakit Al-Wahan. Maka ketika wilayah-wilayah daulah Islamiah Osmaniyah yang kaya dengan hasil bumi sering menjadi sasaran kepada orang-orang barat ini, eh kita punya wilayah kaya banyak banyak perkara-perkara hasil banyak. Jadi situasi ini menjadi eh menjadi uh, kata lebih lebih baik sekiranya Osmania tidak menyokong mana-mana pihak. Bila, di Perang Dunia Pertama tu kita tak menyokong mana-mana pihak. Sepatutnya itu the best, neutral. Kita menjadi zone. Jadi banyak negara ni dengan negara ni berperang, kita jadi neutral. Jangan kacau, biarlah dia perang. Tak apa. Kan? Itu lebih baik sebab bila kita tidak menyokong mana-mana pihak, malahan kita berusaha mengekalkan posisi neutral kita pada masa itu, Ottoman ya. Daripada terlibat kancah konflik yang tidak berkesudahan itu, maka kita akan lebih baik. Tetapi apa berlaku? Kan? Osmania terheret dengan peperangan dunia yang pertama. Dan akibat daripada peperangan dunia pertama itu, Osmania hancur. Hancur. Maka akibat daripada krisis pandemik COVID-19 ini sekiranya kita tak buat betul-betul, tak tengok sungguh-sungguh, tidak berlaku jujur, maka Malaysia juga boleh hancur. Sekiranya tidak kita hati-hati, ini saya tak cerita big reset lagi ni, saya cerita dalaman saja. Dalaman kita ni boleh menyebabkan kita hancur, belum lagi ekonomi big reset ni. Maka pada ketika itu padahal eh, kita lihat pada 18 tahun 1826 contohnya ataupun 1824 dah teruk dah krisis dah teruk dah. Kan? Nak mengawal pemberontakan dalaman, pemberontakan dalaman ni dah teruk. Maknanya syaitan ni pandai nak menggaduhkan kita. Nak jadikan kita bergaduh sama sendiri. Dan pada tahun 1896 Theodor Herzl telah berjumpa dengan sultan minta tanah Palestin. 1896 itu dia dah masuk Yahudi berani minta tanah Palestin. Dia akan bagi emas ber, ber ber, kilo, kilo boleh bagi emas pada kerajaan. Dia tahu kerajaan perlukan duit. Dia tahu kerajaan perlukan duit. Dan dia datang memberi emas kepada mereka. Kami kami tahu kamu ada masalah kewangan. Maka kami nak bagi emas. Ambil lah. Dia bagi pada sultan. Sultan nak ambil, ambil lah. Berapa, berapa kilo nak? Berapa banyak nak? Berapa trilion kalau kita sekarang? Berapa banyak nak? dia boleh bagi. Yahudi boleh bagi. Kan? Nak beli tanah Palestin pada masa itu. Maka apa jawab Sultan? Sesungguhnya tanah Palestin itu bukan milik kami. Itu milik umat Islam. Nak dapat tanah Palestin itu dulu dengan darah. Maka tanah Palestin itu wakaf. Kami tak boleh jual. Kalau kamu nak ambil tanah itu, di atas, di atas apa? Di atas bangkai di atas mayat-mayat kami. Sultan cakap macam itu pada Theodore Herzl, ketua gerakan Zionis yang pertama di dunia, 1896. 1897 di Basel, Switzerland, dia bentuk satu gerakan Zionis. Nampak? Khas nak menjatuhkan. Maka peperangan dunia pertama dibuat. Maka 1905 bermula pengaruh-pengaruh. Pengaruh-pengaruh eh? untuk nak mempengaruhi golongan muda golongan muda ni dipengaruhi dia bagi dia dekati dia bagi duit dia bagi pengaruh ni maknanya akhirnya mula gerakan-gerakan untuk menjadikan digambarkan apa ni kata kita kebangsaan nasionalis 1905 1908 makin kuat 1909 maka parti telah terbentuk masuk ke dalam parlimen Maka apabila berlaku pada tahun 1913, eh, maka berlakulah tiba-tiba peperangan dunia yang pertama di antara tentera bersekutu. Eh, tentera bersekutu kita tahulah Amerika, Perancis, Rusia, British. Eh, dan kemudian melawan dengan tentera yang eh, dipanggil Central Power, Jerman, eh, Austria, Hungary dan Itali.